Sejarah Batu Pahat ni dia sangat simple. Dekat tepi pantai Batu Pahat ada satu tempat tau, satu batu besar, dan situ telah digali menjadi sebuah macam perigi kecil tau. So daripada peristiwa itulah telah dipanggil sebagai Batu Pahat. Perigi itu telah digali oleh tentera Siam sewaktu mereka gagal menguasai Melaka ketika penguasaan ataupun ketika di bawah pemerintahan Sultan Mansur Shah, iaitu Sultan Melaka ketiga pada tahun 1400 dulu. Waktu tu tentera Siam ni telah dikejar oleh bendahara Tun Perak, bendahara Melaka dan juga pengikutnya sampai ke Muar. So mereka berhenti sekejap dekat satu tempat, iaitu dekat tepi pantai Batu Pahat tu, dan mereka mula mencari tempat untuk dapatkan air kan. So dekat situ kan, kalau kita tengok satu besar batu tu telah dipahat macam dari tempat takungan air. So daripada situ, daripada peristiwa itu telah dinamakan sebagai Batu Pahat. Batu yang telah dipahat tu terletak di satu satu pantai dinamakan sebagai Pantai Minyak Beku. Kita pergi pula kepada Pantai Minyak Beku. Apa yang menarik dia? Okay. Dekat Pantai Minyak Beku ni ada juga peristiwa di macam mana dia dapat nama Minyak Beku tu. So dekat Pantai Minyak Beku tu ataupun kampung Minyak Beku tu, suatu ketika dahulu dipercayai ada sejenis pokok, nama dia pokok keruing. So pokok ni kalau kita tebuk kan, dia tebuk tu akan mendapatkan satu minyak tau. Minyak tu kita gunakan untuk dia macam pasal macam shellac, tahu tak shellac? Shellac apa kan? Shellac untuk sapu apa pada tiang rumah kayu, sapu pada bot. Zaman dulu kan tak ada cat kan. So mereka menggunakan minyak daripada pokok keruing ni untuk sapu kan pada bot. Mereka daripada ditumbuh cengkerang dan sebagainya. Jadi pada suatu hari, waktu orang kampung nak dapatkan minyak daripada pokok tu, yang peliknya minyak tu dia tak mengalir, dia berbeku. Sebab tu nama dia kampung Minyak Beku ataupun Pantai Minyak Beku kan, daripada peristiwa minyak tu beku. Okey, apa yang menarik ada dekat Batu Pahat adalah kita ada satu lagi gunung, nama dia Gunung Banang. Ha, so hari tu kita ada Puteri Gunung Ledang. Kali ni kita ada pula Puteri Gunung Banang. Ha, so Puteri Gunung Banang ni kan dipercayai merupakan saudara kepada ataupun adik-beradik kepada Puteri Gunung Ledang, yang di mana mereka dipercayai berasal daripada Indun. Selain Puteri Gunung Ledang, mereka ada lagi dua orang saudara, iaitu Puteri Gunung Pati dan juga Puteri Beremban. Dekat Johor tu ada empat-empat gunung ni, dan dipercayai empat-empat gunung ni milik kepada puteri-puteri tadi. Okey, apa keistimewaan Puteri Gunung Banang ni? Orang cerita dia takkan menonjolkan diri dia kepada orang lain tau. Tetapi contoh kalau ada macam pencari-pencari akar kayu, pencari-pencari yang nak mencari ubat ataupun betul kiranya pendaki-pendaki gunung kan, dia akan membantu mereka ni untuk dapatkan tempat untuk mencari pokok-pokok ataupun akar-akar kayu yang diperlukan. Dan ada juga dia akan puteri dia akan bantu mereka untuk keluar daripada gunung tu dengan selamat. Cerita Puteri Gunung Banang ni ada filem tau zaman dulu. So korang boleh search je cerita Puteri Gunung Banang, ada filem, dan juga ada satu lagu yang mengisarkan tentang Puteri Gunung Banang yang telah dinyanyikan oleh Awang Yamah, Datuk Syarifah Aini. Kita boleh dengar nanti.